Suruba? Yang itu suruba. Ah, suruba. Suruba pun itu yang saya tahu. Mana bau kecilnya? Agar itu apa ya? Agar kemunia. Kemunia? Agar kemunia. Agar kesaya. Agar kesuruba. Agar kemunia. Kemunia. Masa rapok. Ang minunidad. Nagpakate po kami dito ng dalawang kambing. Masa, meron na. Ngayon po yan, dito po sa mga matutuloy. Thank you.